Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum, everybody. Jangan ketam ketam lemak, ketam dah habis. Nak cakap hello ke? Yes. Nak cakap lah. Sini. Malu-malu ke? Tunggu ya. Kita tunggu semua orang masuk. Kita akan start masak. Macam sebenarnya, tengah... Apa tu? Ada banyak benda yang mahu diperkatakan. So, tahu cakap macam mana, but ada banyak yang benda. Sama buka juga. Kita belum buka, kita 7:24. Kita nak masak ayam muka. Macam lama tak makan ayam muka. So, hari ni nak masak ayam muka saja. Sini masak sayur. Masih bersimple. Waalaikumsalam. Selamat puasa jua. Ya sayang. Kutuk. Sakit ke? Fry ke semua? No need to fry. Thank you, Tina. Ini kita masak ayam ke, guys. Saya Kak Yanti. Ha? Ya, I don't want to eat. Yes, I'm pregnant. Yes, I'm pregnant. You're not pregnant. I'm pregnant. You're pregnant with the food setting. Ada banyak orang DM Syahman tadi. Malam tadi. Syah ada buat satu posting dekat story Syah. Ya Allah, sampai 100,000 lebih orang tengok. Syah pun tak perasan. Syah baca lah pagi tadi. Syah tu, tadi sebelum tidur, kita sakit dada. Sakit dada. Buat dada kita ni. Sebab tu, didatangi oleh mesej. Kawan kita lah beritahu kepada kita lah. Didatangi mesej oleh dia. So, dia curhat lah kat kita. Lalu kita orang pun lalu Syah pun memang macam, ya apa benda ni kan, ya Allah korang. Syah sekarang tengah tak faham satu benda, like I have a friend of mine, actually two of them, they wanted to get married, but obviously they didn't get to have the blessing lah. Payah. But, I'm telling you, when you dislike someone, you don't just say things, cakap benda buruk yang, when you are a mother, kan? Tapi, you have a daughter, you don't simply just cakap pasal ada sesuatu semaknya. Semalam Syah memang menahan sabar sebabnya cara mesej tersebut was very rude. Very. Tak dengar habisnya sangat. Sati, don't play with the balloon, sayang. Can you don't play the balloon? Can you ride? Can you play with your ball? Where's your ball? Tak nak. Oh, orang tengah buat kerja. Masak nasi lah. Ni, Seth tengah main balloon tadi. Sekarang dah okey lah. So, hey, sayang. Can you minum air, sayang? Minum air? Masya Allah, tak baik-baik lah untuk datuk dia. So, saya nak cakap ni. Kawan Syah tu
tak dapatlah restu bapak dia untuk kahwin. Tapi mak kepada lelaki tu punya cakap kalau korang baca mesej dia, korang akan pensan. Korang akan pensan dia. Sama sekarang ada lagi sesi-sesi apa? Sesi-sesi mak bapak yang mengungkung ni. Apa nak dirisahkan yang dulu siapa sama juga kan? Tapi ni cakap pasal Syah. But what I'm trying to say is kalau anak tu dah dewasa kan, tak kira lah anak tu lelaki ke perempuan tu, memang kena bagi dia. Maksudnya kalau dia tahu apa baik buruk, kita dah ajar, mak bapak dah ajarkan agama semua kan, pandai-pandailah dia menyuruh hidup dia macam tu. Ni tidak, kongkongnya lagi orang tu sampai mental orang tu dibuatnya. Ya Allah. Geram weh, geram. Kalau korang dengar voice note, korang akan pensan. Korang akan pensan. Pada saat kebaikan seorang tu tak pernah terletak pada macam mana orang yang agamanya tinggi takkan mengucapkan kata-kata yang kata-kata tersebut. Wish. Syah. Weh. Seram weh. Seram sangat. Memang sangat seram. Masa 37 minggu. Yuh. Dah dekat tu dah. Term masa ni dah. Ya Allah. Ni mesti kena ayak tadi. Anytime lah tu. Semoga dia memudahkan sekali-kalanya. Ya kan? Weh. Hari ni macam nak masak ayam ungke. Ni dah sambil mengamuk cerita dengan korang ni. Okay, tapi kan kita sebagai perempuan kan, bila kita dah on the way nak ada mak mentua kan, kalau mak mentua tu horror, memang kita akan lari betul tak? Tapi in this case, kawan korang tu, they are very strong lah. Very, very strong. Oh, baik kerja. Tapi kejap lagi dia balik. Hari ni dia ada syuting. Borak dulu baru kamu untuk raya. Dia Shakira. Apa pendapat korang? Kalau mother-in-law tu sejenis yang horror, are you guys going to teruskan your relationship or not? What do you guys think? Oh. Ya sayang, minum air ya. No. Macam ghost talk lah eh. Muka saya lain. Yes. Pukul saya pun lain. Hello. Baru bangun ke? Tak make up. Bila tak make up macam gini lah buku saya. Buku saya. Nak jaga mental sendiri. But both of them are relatively very strong-willed. And memang sepertinya mahu apa? Duduk lepas raya. Saya tak comel-comel ni. Why you so cute? Buat sayang dah anak kita teruskan. I have a friend. Dia dulu tahu mak tu horror. Buat sayang dah anak kita teruskan je. How is it? Because I told my friend, the male one, since you are the nakoda of the family kan, maksudnya you ketua keluarga, you boleh teruskan dengan syarat You promise your life. You promise your life yang you akan protect wife you from your mother. I told him. I said if you're firm enough, you gotta be strong. This route that you guys are going to,
going through and planning to take, it ain't gonna be easy. Yeah, it's not going to be the easiest one. So makanya, I was telling him, I told him last night, because he was here, you have to promise that, because since she's gonna be your wife, you have to protect her. I mean, daripada awal, from the get-go, you knew that this is kira macam horror.com, kan? You knew, so you have to protect her. That's what I said to him lah, kan? Sebab kau tak, who else? But lucky, kawan perempuan kita orang tu, she has the greatest family support. Wait, you imagine if the family is the same and not really giving her support, I think she will go crazy. So makanya nasib baiklah family perempuan tu support. Tapi torture, it's a mental torture, guys. Kalau korang dengar dia punya voice note dia, korang takkan sanggup ni. Korang macam sejenis yang takkan sanggup. Macam minta ampun makcik, ambil dah anak makcik, saya tak nak. Macam tu. But they're both very strong. Kawan-kawan saya ni, they're really, really strong. And they want to go on with it. They wanted to go on. So, tu lah dia. Siapa yang cakap saya gemuk tu? Saya ibu mengandung di bulan puasa. Saya doakan awak langgar bucu selama 4 minggu berturut-turut. It's not nice for you to just comment on someone's body. So, I would say, awak doakan that you akan terlanggar bucu katil, apa-apa bucu yang menyakitkan selama 4 minggu berturut-turut. How about that? Does it hurt? Does it hurt you? When you don't have anything nice to say. When you don't have anything nice to say, just shut up. You do not say to a pregnant woman, not just pregnant women, any man or lady, about their body. That's just bloody stupid. Extremely stupid. What are you doing, Cassie? Jangan risau. It's only 6:45, so sekejap je. Masak ayam ungkep ni tak lama pun. Tak lama. So don't worry. Senang saja. Sabar dah buka ayam aku. Saya tahu kalau dia sabar memang dah buka lah. Kamu orang suka awal macam mana pula? Jam 6 galap sudah. Jam 6 galap sudah. Tahulah siap. Ya, ketemu jintan. Jangan berlupakan. Yes. Jangan risau. InsyaAllah. Ada ke sini? One chicken or two, Tina? One. Okay. It's huge. It's a huge chicken. The other one is frozen. Oh. Yeah, ayam ungkep, guys. I'm not. Saya tak puasa sebab HB saya very, very low. So, doktor tidak mensarankan saya untuk puasa.
60. Whole bunch. Are you okay? Yes. Allahu Akbar. Yes. Dah saya dah ada dah confinement lady yang dah standby. Allah, mana? Jangan guys. Tati, say hi to everybody. Hi. Say hi. Hi. Assalamualaikum. Waalaikum. Buat apa tu? Sushi. Ha? Sushi. Kita nak tengok buat apa tu semua. Semua buat apa tu? Nak awak ambil kerusi, meh. Sini. Sini, Sam. Sini, sini. Ha, sini. Ha, sini. Ha. Belum lagi Mama nak masak ayam. Mama nak masak? Ayam. Masak ayam. Ni? Apa tu? Konflik. Konflik? Kau nak konflik ke? Ayam. Ayam. Ayam? Oh, dia ayam punya semua. Boleh. Oh, ni ayam sedos. Apa tu? Bunyi apa tu? Polis kah? Bunyi polis kah? Ya Allah, ya ke? Macam tu ke bunyi dia? Macam mana bunyi dia, Sati? Mama tak pernah dengar pun polis kah bunyi macam tu. Ada ke? Ada ke? Tak. Ada bunyi polis kah macam tu? Ya. Ya ke? Are you sure? Oh, push. Oh, you still my arm. Sati. Pergi makan, okey? Okey. Makan pear dengan? Apple. Okey, pergi. Okay. Jangan lupa baca doa. Bismillah. Amin. Kita masak yang ungkap, guys. Sebetulnya nak tunggu minyak ayam keluar ni sikit sebab saya tak sabar kan. Nak cepat masak. Terus tiba-tiba ramai tadi tak ramai juga. Ya Allah. Itulah. Saya sudah bersibuk cerita. Korang tak ada. Saya nak tanya tadi, kalau ada future Madinah yang break flat, adakah korang akan teruskan ataupun korang akan stay? Saya tanya tadi. Hai. Asyiknya, sini apa mana? Tak ada last day. Sebablah kita nervous. Haa, relax lah. Okey je. Sekejap je. Haa, saya suka masak. Saya suka masak. Santai-santai. Ayah, okay. Thank you. Saya suka masak santai-santai je, guys. Korang dulu ya, ayah je. Memang paling bersantai je. Kenapa? Kenapa? Saya tak cakap sabar kan. Ya baru 7 malam kan. Oh, sebab kita ada pembantu guys. Sebab kita ada pembantu, kita boleh masak last minute. Tidak, saya tinggal sendiri. Waalaikumsalam. Saya tinggal sendiri. Rumah kita sendiri. Yo, suri betul.
Syah ada ni. Syah ada pembantu. Kita masak ayam ungke, guys. Encik ubah masak buat ayam ungkep lah, bosku. Ayam ungkep. Eh, Yas, hang punya baju Melayu yang color purple. Semalam hang kasih tu, ui. Tadi nak bagi dia pi apa, pi shooting. Pas macam tak mau kasih pi. Dia punya terserlah aura tu. Ha. Dia macam nak pergi menikah. Syah macam, betul nak pergi shooting ni. Eh? Eh, kalau lilac tu memang cantik, no? Lawa betul? Serius? Tak tipu? Memang lawa. Larat je nak, masak. Sebab kalau tak masak, nanti saya tak lalu makan. Saya tak lalu makan nanti. Tak ya guys ya. Kita bau-bau je betul. Itu kalau dah nama dia muka. Memang Sekian Wassalam nama dia. Tajuk album dia. Tengok macam ni, memang dia bagang. Mana dia bakar? Dah, saya ni dah lap ke masuk 8 bulan. Ok saja. Tak ada masalah. Dah masuk ke bulan ke-8. Cepat genting. Aha. Tak make up weh. Saya kena berkecil sebelah suami saya. Sebab suami saya dia tinggi kan. Lepas raya insyaAllah. Lepas raya. Salam. Kita tengah masak yang ungkep, guys. Bisa, is it papa? Is it papa, Sati? Kita cek. Sampai tu. Sampai dulu. Oh, papa dah sampai. Sampai. Ah. Ini semua tu beli. Oh, ya, tu sour. Kau tengok eh. Si Elias bagi baju kali purple dekat Ubay. Kali lilac. Tak tahu lah kalau dia buka baju dia ke tak. Tapi kalau tadi dia pakai satu set macam macam sepupu kau nak pergi nikah dah. So, macam betul ke ni nak pergi syuting? Kan? Betul ke ni? Is it Mama? Mak kau? Ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dayang. Apa ni? Oh,
Bukan untuk adik. Oh. Ah, tengok ni, tengok ni, tengok. Oh, kali ni, kali ni guys. Tengok ni, ada orang ni dah macam nak pergi menikah. Aduh. Apa ini? Pasal dia maafkan saya. Tak apa. Souvenir majlis tadi lah. Majlis apa? Tadi lah. Saya majlis lah kan. Kita dah buat majlis bagi orang goodies. Masa apa? Ayam ungke. Ungke? Hmm. Ini sedap ni. 3/5 ni pedas dia. Sedap kan? Omar datang majlis tadi. Takut duduk. Ha, tahu. Apa saya tak cakap apa? Ha. Ada betul-betul lah. Kak you pergi. Masya. Ni apa sambal apa? Sambal hitam. Haa, bagi saya. 3/5 pedas dia. 3/5? Dia memang cakap macam tu lah kawan. Hmm. Haa, TikTok. TikTok first. Ya. Nampak lengan? Nampak lengan? Memanglah nampak. Alah. Makan ayam ungkep dengan... Ish. Raya nanti takkan nak buat rendang kalau ayam ungkep lagi. Bosku! Are you okay? Nampak ketiak? Tak ada nampak ketiak. Ini bukan hand soap. Ini bukan hand soap. Dia bukan hand soap. Ha, jangan risau. Jangan risau. Jangan risau. Jangan risau. Saya tak suka pakai hand soap. Saya suka pakai baju inner. Ha. Jangan risau eh. Jangan risau. Jangan risau. Saya tahu. Jangan risau eh. Jangan risau. Tapi tengoklah sini. Jangan tengok ketiak. Jangan tengok ketiak. Tengok sini. Sini. Kan duk. Kenapa nak tengok ketiak orang? Tolong. Itu pun nak tengok ketiak orang. And then when the bill took all the work. You know what? I want to show you. Another one. Baru pukul 7 ya rebun. Kita buka puasa 7.24. Jangan risau. Maybe you can DM me on my Instagram. Lepas nanti I bagi you my manager punya nombor. Tak boleh kat sini. I bagi you my manager punya nombor nanti. Bagi kat sini sekarang kena blok. Macam bukan saya. Nak apa? Apa yang lain nak ni? Nak dua rebun? Ya, sekejap lagi nak masak saya punya. Tak choice saja. Marah, kita pun bagi tahu. Kita pun memberitahu sahaja bahawa sebenarnya. Tomorrow. Kita lupa asam keping, guys. Asam keping. Asam keping tak lupa. Jangan dilupakan, guys. My spectacles ni I buat 900 rasanya. If I'm not mistaken, 900. Dah ni ke? Dah post ke, sayang? Ya guys. Hari Selasa. Okay.
Tujuk ya. Oh, dia tengah keringkan. Tengah mengeringkan dia. Biar kan. Leave it alone. Jangan kacau dia. Okay? Jangan kacau dia. Thank you, Bobo. Kita tengah hati-hati lah ni. InsyaAllah dekat, apa? Dekat kitchen sendiri je kan. Macam kita ni. Tutup air muka kita. Lama cuci. Buat apa tu? Ya, ayam muka ni kuah ada sikit je. Memang kena keringkan. Dan bila kita baru masuk ayam, ayam pun perlu air. Biar kita apa? Apa ni? Biar dia kering. Tengok ni anak beranak. Dia orang Jawa. Atan. Ya. Eh, jangan dimakan kura-kura tu. Itu Atan ke Cici Sati? Who is this? Atan. That one? Cici. Cici. Atan very gangster. Sikit. Like this. Okay, like this. Atan shy. Don't be shy. Don't be shy. Atau Atan dah go out. Atan. Kiss. Kiss. Kiss lah betul-betul. Kiss betul-betul. Cepat. Tak nak geli. Cici sleeping. Wait. Apa tak Cici? Nak Cici. Tengok dulu. Cici. Kiss Cici. Cici, good morning. Dia tak gigit. Don't worry. Dia carnivore. Dia apa ni? Herbivore. Tu letaklah tangan macam ni pun, dia takkan gigit. Even dia dah besar pun. Dia dah besar Zeti ni pun, dia takkan gigit. Nak main pula. Tengok tu dia nak main dengan sukata. Siapa yang nak beli sukata? Don't be scared. Don't be scared. Siapa nak beli sukata, boleh raja-raja. Dia tak gigit lah guys, your bone. Ada. Your bone. Dia tak gigit pun. Jangan risau. Janganlah cakap macam tapai. Kita ni. Ya. Apa ni? Apa sayang? Saya nak polis film. Oh, nak polis film? Kenapa ni tiba-tiba? Kenapa? Sebab waktu saya membawa kereta ke Mac tadi. Ha? Saya nak polis film. Kenapa? Apa kata sebabnya? Film ni. Dia misteri. Misteri? Ya. Ada seorang pelukis ni. So? Pelukis ni. Nama dia Jana. Nama Jana apa tu? Dia ditentangkan dengan keluarga yang sangat. Tapi dia jadi pelukis. Okey, lepas tu? Tapi dia lari rumah apa semua. Dia jadi pelukis jalanan. So basically, apa yang Jana ni lukis, semuanya menjadi realiti. Oh, so dia macam sci-fi juga lah ni? Pada asalnya, dia hanya melukis portrait orang apa semua. Satu hari tu, dekat tempat dia lukis tu, ada seorang orang gila kalau kacau dia, rosakkan lukisan dia. Lepas tu, dia expresskan feeling dia melalui lukisan, orang gila tu kena bunuh. Lepas tu, benda tu jadi. Oh, so dia lukis orang tu kena bunuh, jadi? Lepas tu, dia macam pelik. Kenapa? Lepas tu dia looking orang, orang apa, couple. Lepas tu orang tu kahwin. Lepas tu orang tu pun kahwin. So sejak tu dia tahu dia ada satu power. Daripada dia lukis menjadi realiti dan kenyataan. So itulah cerita dia. Itulah yang orang buat? Yes. So pelakon dia adalah Nabila Huda sebagai pelukis. Oh, so awak nak ambil tu jadi pelukis tu? Dan ada beberapa pihak tahu tentang Nabila Huda ni. Lepas tu? So, dia ambil Nabila Huda ni. Contohnya, pihak polis, orang jahat berebut dengan Nabila Huda ni. Tapi, orang jahat menawarkan wang tunai. Dan
Jana ni jadi orang jahat. Ha. So dia bagi sama dengan orang jahat, contoh kita ada rompakkan bank. Assassin. Ha, kita ada rompakkan bank. Oh, 30 minit sebelum rompakkan bank tu, settle kau kena lukis. Yang kita lolos dan menjadi orang kaya. So lolos. Oh, sebab dia punya lukisan tu kena merah. Dia ada time frame tak bila yang benda itu berjadi? Dia selepas saja lukisan tu. Siap. Siap. Smart ke kan? Sinopsis ke tu bah? Ya. Yeah. Ya. Bisa apa? Bagi dia. Bila dah tak? Pagi tadi. Betul pagi. Pukul 12. Pukul 1 pagilah sampai rumah. Tadi si saya kacau si Arif tengah berniaga belakang budak ni. Jadi, kau kalau dah cincin, masuk cincin lah kecil air. Haa, dah kecil. Ah, ya. What's that? That's... ya. Dia pipi, Sete. Sete. Itu... cincin apa? No, look at... no. Ah, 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 pipi. Kenapa keluarkan kalsium ni? Atas kaki kencing. Ih. Yak. Saya ada keturunan yang jauh. Sedih. Yak, sedih. Ya. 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 Sayang. Ya, sayangku. Ya, kok. Nak pergi ke rumah. Bola. Oman, Oman Malaysia. Kau mau buat macam mana? Malam kan? Betul. Kau nak betul mama ke? Adalah kita mama. Bagaimana? Lepas tu baru gerak ke? Lepas buku... macam... Lepas buku baru gerak? Lepas buku baru gerak? Saya takut lepas buku baru gerak. Angkut. Bangkut kan? Naik motor dia. Naik motor kamu ke? Kalau ada parking. Kalau naik motor apa? Kalau naik motor apa? Ya, yeah, I'm pregnant. Nah, sebelum ni tak nampak saya pregnant ke? Hmm, guys. Sebelum ni tak nampak saya pregnant ke? Kenapa macam orang baru baru nampak saya pregnant ni? Kita nak beranak dah buat. Lepas raya kita dah beranak. Sampai ada 10 minit lagi. Relax. Kita santai. Kita bersantai dengan orang. Kita sejenis yang bersantai saja. Lagi sikit. Saya lepas raya, saya dah ni dah. Sudah ke? Beranak insyaAllah. Dan dah eh, korang doakan tau. Selamat. Ibu bagi saya. Masak.
ini ada kawan gue bagi sambal ni. Boleh yang kejap lagi terpanas sekali. Kenapa? Kenapa? Apa salah saya? Kenapa? Ya, saya ada darah jambu. Ada orang bulan puasa dia lagi macam ada self-discovery. Di mana sebelum ni dia ingatkan perangai dia macam tu sebab selesai. Rupanya diri dia sendiri. Serius guys. Itu self-discovery yang macam wow. Amazing. Betul tak? Ada orang sebelum ni, ya Allah jahat mula aku. Ingatkan sebab disebabkan oleh setan yang macam ni mulut dia. Rupanya mulut dia lagi teruk ke setan. Tak payah ada setan menghasut pun rupanya orang dia memang teruk. Jangan risau, ni pun baju. Ni pun baju juga. Baju. Jangan risau. Saya pakai ini. Yo. Oh my guys. Dia sedap pula ayam untuk ni. Lama tak masak kan? Memang mantap. Sekejap saya bagi korang tengok. Ya Allah, sedap. Saya tak tahulah kenapa dia banyak kuah. Tapi sedap weh. Seru je lupa rasa. Sorry leh, saya tak puasa. Tapi sedap weh. Kuah dia memang pekat-pekat. Dia jadi kuah. Dia lantak lah. Masakan sedap. Rasa dia. Dah lama tak masak mempasal. Tadi saya letak terletak air. Ambil ke. Patut air ayam pun keluar. Tapi yang sedap guys. Memang enak. Ya Allah, Allah. Sabar adik. Lagi 7 minit. Yo, kalau ada nasi impit ni. Memang sekian wassalam. Buat kakak sama dia. Oh, sedap. Kita ada lagi kurang lebih 6 minit. Sampai ini yang masak pakcik. Ambil dia kuali lagi satu. Betul eh? Kita cubalah nak. Pasalnya normal kita cuba. Kita cuba. Kita nak. Doakan tu guys. Itu memang nak pun. Ya, bawang putih dengan ketiram dia memang mantap. Ayam ni dah membeli. Saya suka. Kalau masak tu, lauk hero dia satu je. Tak payah banyak. Lauk hero dia memang kena ada satu sahaja. That's it. Kuali memang sebab kuali DIY ni. Padahal ni pun dia murah. Ada kuali mahal tetap juga kuali DIY ni. Menjadi pilihan hati. Kata tak mecik sebab Syah punya periuk ni dia memang ke dalam ke? So, okey je. Kita dah bulan ke-8 buat. Dah besar dah.
Ini buka 7.24, 25. So, kita ada dalam 5 minit. Which is okay saja. Dia potong kan? Oh, kita masuk. Bau memang sedap. Kita nak masak pak choy bawang putih dengan sisi bang saja. Sekejap kita nak masak. Buang dari batang. Baby boy tu girl tu ke belakang? Belakang tu baby boy. Tak ada baby. Dah 4 tahun lebih. Masuk 5 tahun dah. Jadi tidak ada baby. Saya baby. Empat ni dah macam minyak guys. Macam gini. Oh, tak biar air, sayang. Ada cincang lagi ke? Tak apalah. Ha? Tak apalah. Tak apalah. Biarlah. Biarlah. Pasti. Biarlah. Open. Open the lid. Okay. You put the rice in the bowl, you know? Can't cook it, guys. Kawinnya. Lambat dulu yang tu. Ya topau. Masak. Tapi cuma dia ada nama lain-lain. Dia ada Wang Lau Chi. Cari dia. Kalau dia ni tak pun botol dia ni. Haa, betul-betul ni. Dia ada yang aku yang sama je rasa dia. Haa, rasa sama. Diorang macam satan dengan ni. Apa tilai? Bergaduh. Oh.
Allahumma amin. Dah. Ayo pun dah settle, guys. Simple as it. The sudu deh already. Okay. Tapi duduk sini boleh? Mama nak duduk sini. Boleh tak? Boleh. Okey. Okey, Mama. Okey. Selamat berbuka, everybody. Bismillah. Kongsi-kongsi, mari bicara. Sila, sila makan. Pendapat dan juga idea. Allah. Ni dia ayam muka kita settle dengan sayur pak choy. Tak ada tepung pelita lah hari ni bosku. Aduh ya, bosku. Cukuplah awak. Cukuplah awak menerangi saya. Tidak perlukan tepung pelita. Ibi. Dia nak dok nak suap mama ke? Mama tak nak ni, mama nak yang baru. New one. Dia baru. Tak nak yang tu. Yang tu, yang tu boleh. Bismillah. Mama ni okey. Sudah ada. Tadi kau tak baca, tadi aku baca dengan Siti. Kau tak baca ke? Dia dah amin kan? Amin kan. Saya tak suka masak lama. Kicap mana, Syah? Kau mana? Dah tengok. Dekat dia ada side kot. Kicap. Ada? Pedas tak? Yelah, Cok. Nak main manja lah. Manja-manja. Pedas. Pedas apa? Pedas tak? Bisa je? Ya. Yeah. Saya rasa dah banyak dah cili padi. Saya rasa saya punya taste buat dah kukar lah, baby. Jadi saya rasa benda tu pedas tapi benda tak pedas. Sambal hitam ni. Wawan nak sambal hitam tu. Sekejap. Dia pedas kemudian. Ada. Ada pedas. So? Okey je. Nak sambal hitam? Boleh. Saya letak kat dalam. Tak payah panaskan pun kan? See now where's the... Just now has a pack here. The point inside. Inside fridge? Yeah. Half mom, half. What's it? Oh, okay. Yeah. Kita... Oh, perut saya ada kelas. So, buat kerja dah laju. Haa, kelas dah perut. Kelas dah perut kita, mak. Lauk kita simple-simple sebab kita... Saya kira petualah sebab suami saya. Suami saya tak kisah makan simple-simple. Saya pun suka makan simple. Dah buka. Buka makan-makan. Korang makan. Makan lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dah buka dah. Sila-sila. Selamat berbuka semua. Kita dalam bulan ke-8. Kita di bulan yang ke-8. So insyaAllah lepas raya insyaAllah dalam Syawal dah beranak kita. Oh keras kot kita. Aduh. Keras kabut kita. Nuras.
Allah. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sini sini. Allahu Akbar. Sini Allah. Sini. Allahu Akbar. Ana. Solat. Solat. Ya. Ayam solat. Kejap lagi kita solat ya. Alhamdulillah. Tak pernah masak yang muka kan? Okey. Okey. Ya kak? Okey. Ha? Si okey ni, tambah ni okey lah. Makanan orang Jawa. Siapa Jawa? Jawa. Saya lah. Kau Jawa? Oh, tapi orang Islam pun Jawa. Orang Islam. Dia kalau dengan ayam tua biasanya. Ayam kampung. Oh, ayam kampung boleh, ayam tua pun sedap, ayam ayam pencin. Ui. Itu memang enak. Si. Apa sayang? Iya. Mana? Pipi. Mana? Pipi. Mana? Did you pipi? Yes. Ayoh, why you didn't go to the toilet? Yeah. Pipi or the toilet. Oh, siapa tadi? Atan. Ha. Ya, ayam tua sedap. Allah panas. Cuba. Cuba. Sedap. Yummy. Oh. Yummy. Habiskan saya punya buah. Buah? Buah tiga. Oh, sedap. Yes. Okay. Kita. Kita. Sambal hitam dia. Pedas. Mabuk untuk everybody. Nak apa, nak apa? Hanya saya ambil. Boleh. Kenapa? 2 seconds. Tambah. Hi. Okay. Hmm? Don't wait. Okay. Sambalnya kalau makan nasi panas. Telur dah. Telur dah. Siapa? Kak Ayu mana bagi? Ayu minta. Oh, sedap. Apa orang kampung dia buat? Sedap. Sedap. Oh, pedas juga. Alhamdulillah. Petang semalam nampak Ubay dengan Seth dekat bazar tapak Sabjaya. Oh. Takkan tak dapat ucup je? Paling betul. You are muka sedap guys. Yummy guys. Makan je nak. Tak sempat nak tegur. Mama Ekina and Sati. Sati suka ke? Ya. Yeah. Ya. Because we are fair? Mami. Ha? Ada kan? Oh. Apa? Sorry.
Cikgu tinggal sekali. Masa? Apa budak yang cakap ni? Nak ayam lagi? Makan ya guys. Sebab lepas ni sambung cat bilik adik. Betul-betul? Tak penat ke? No spicy. No spicy. Ni sambal, Lina. Not spicy. Tina, datang-datang cili sos pun dia kata pedas. Sekarang dah duduk rumah kita. Ha? Dia cakap pedas. Lepas tahun lebih, berani-berani cakap saya masak tak pedas. Kerja ni. Hari ni Datuk Vida ikut cat bilik adik lagi ke? Tanya. Baju tu dah basuh. Dah basuh guys. Dia basuh. Apa? Rasa berkeris. Tak payah. Apa yang tak payah? Ada. Nah, minum air. Minum air. Satu minum air, okey? Sama mau buka juga, Rico. Tadi show okey sayang? Okey. Lucu. Zorifin. Lucu. Sakit. Dia buat kelakor? Bapak anak expected. Bapak ni santai ya? Kau keluar bila first day raya? Entah. Dia ungkup memang sedap. Lauk ayam ungkep. Ada yang terlalu spicy. Saya rasa pedas je. Pedas tak? Pedas ke? Kan? Pedas tak? Dia pedas yang sedap. Ha, dia sambal. Bukan pedas terlalu kan? Ha. Tapi dia boleh cakap tak pedas langsung. Geram pula. Tina is to Malaysian. Kajiannya. Nanti Ubay akan kesabar lagi. Berapa bulan sayang? 31 sampai 4. 3 bulan. 4. Ah, 3 bulan. 3 bulan 4. Baru nak extend saja. Tak payah nak extend eh. Nampak tu. Oh. Ah, nak bincang barang untuk Syah. Ya. Tahu kan aku. Sabang si aku. Yo yo. Isteri tercinta. Yo yo. Oh baby. Oh. Gila. Terima kasih. 29. Apa dia yang 29? Brush basmati. 9. So 6. 5. 4. Mogul basmati kan? Awak beli? Entah. He wants a good guy. This is what? This is what? Macam fluffy. What?
fluffy. Fluffy? Fluffy lah. No spicy. You want spicy? No more spicy. Nak lagi ke? Ayam? Nah, ayam mana? Buah ada sedap? Dia kalau awak dah letak penuh, dia jadi biasa. Dia bila dah macam gini, dia baru rasa sedap. Okay, maksudnya saya... Faham tak? Benda ni nak, benda nak habis pun sedap. Ada lagi? Abang. Why are you moving? Nam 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 nam. Oh, belum, belum puasa. Eh, belum what, puasa. Belum. What is, what, belum salin. What's a two? Apa tu? Six. Is what is this? Apa tu? See? Sat, one times one equals? One. Two plus one. Two times one equals? One. Eight. Cuba tengok betul-betul. Four plus two equals bukan plus. Two. Times. No, times. Okay? Times. Jangan marah. Dia akan buat macam ni kalau dia marah. Tangan dia. Dia ikut teacher dia kat sekolah. Tapi dia ada isi muka tak ada. Macam ni. Ha? Ha. Kan ni. Dia nak marah tu. Kalau dia dah start cakap pinggang, dia nak marah. Why? Why you want to angry? Are you angry at Mama? Yes. Kenapa? Kalau Mama sad, boleh? Tak. Dan don't be angry. Sambal so good. How does it? Yo, Saiti memang orang tengah makan time tu lah dia ingatkan timetable untuk belajar darab-darab sifi. Saiti, how old are you? 5 years old. 5 years old. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Awak ada bijak lagi saya. Takkan lah, ayah. Ini pijak kaki ke? Ah, takkan. Urut. Urut macam ni. Yummy tadi? Kita saya coklat matcha. Alamak. Kita tengah makan lainnya, awak nampak ya. Janganlah dia jangan bilang saya. Sister. Ya, sayang. Sister. Sister? Baby sister. Hey. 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 Gelilah, Mama. Hey, gelilah. Ya. Hey. Hey, hey, gelilah, Mama. Hey. Hey, gelilah, Mama. Hey. Geli ke? Kenapa ni? Siapa yang cakap? Macam mana cakap saya makan dalam kiri? Entah kanan. OHB saya masih tak okey. Yo, dia memang ikut betul perangai papa dia. Hey, gelilah Mama. Hey, gelilah. Kenapa? Tiket. Saya geli. Geli, geli. Geli lah. Thank you. Thank you, Papa. Welcome. What's that today? Apa tu? Sifir. Can you read? Timetable. Timetable.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh. Ih, jangan makan tu sayang. Ha, kotor. Hari tu jumpa Ubay kat Famous Amos PV Bukit Jalil. Bila hari tu tu? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bila masa awak pergi Famous Amos? Yeah. Famous Amos Bukit Jalil? Entah. Hari tu tu bila ni? Hari tu tu bila? Hey! Geri lah mama. Cakap papa. Papa, did you go to Pavilion Bukit Jalil? Cakap. Pasar Ramadan. Oh, pasar Ramadan tu. Cuba ingat balik. Hei, gelilah mama. Come here. Alah, beli biskut je. Dia bukan pasal biskut tu. Dua kasih. Cok. Satu. Dua, tiga. Alah, tu, tu, tu. Ada kau awak pergi pavilion ke jari? Want to try? Yes. Sudah tak? Ya. Yeah. Sorry, sorry, sorry. Ada orang tu terdiam bisu. Kenapa? Oh, masa tu last day dia kerja. Dia dengan kawan beli gift. Last day kerja? Awak kerja Famous Amos ke? Ke last day kerja kat Astro? Last day kerja Astro saya buat apa? Betul lah, pergi pavilion. Takkan tu last day dia kerja Astro, awak makan dia beli hadiah sendiri? Jom kita fikirkan, kita fikirkan. Kita fikirkan hal ni. Berapa orang tu? Cak, dua bau. Ayuh, bukan. Cia dia bau. Cia tu bau. Bau. No. Saya akan menjalankan siasatan sebentar lagi. Saya akan check dashcam. Oh, yeah. Oh man, what is this man? Saya akan bersiap menyiasat hal ini. Ya, saya akan pergi kat CCTV. Ish, macam tu pula. Macam mana, sorry? Ayuh. Kita akan membuka kelas kertas siasatan. Kata last day kerja Astro, datang ramai-ramai beli gift farewell kot. Oh, itu bukan. Itu exchange gift. Exchange gift apa pula? Sepul, sepul beli. Dekat FM member. Sepul beli? Sepul, Farid, saya yang saya makan. Yelah, mi tarik tu. Oh, sama satu lah. Ha, ya. Yeah. Betul kan ni? Ha? Ya, yeah, betul. Betul ke? Kalau salah pun mesti saya cakap betul ni. Betul kan ni? Ya. Cakap betul-betul. Betul. I tu nampak Sheila dengan seorang lelaki kat pavilion. Mana ada? Oi. Mana-mana guys? Kita buka kertas siasatan. Kita buka kertas siasatan. Mana ada? Sheila berpegang tangan. Guys. Bila guys? Selalu orang luar yang bila kan? Bila dia pergi bagus. Kau asam. Dua hari lepas baik. Ha? Dua hari lepas. Dia pakai baju apa? Pukul berapa? Pukul berapa? Pukul 3 pagi kau dah tidur. Wow. Oi. 3 pagi kita tak tidur lagi. Saya tak. Jadi jangan konok sangat. Phone papa ni dia punya memori tak banyak. Betul ke ni? Saya terus rasa macam nak dessert tapi awak tak beli pula dessert. Ada dessert lah. Dessert? No. Okay, okay.
Aku nak coklat lah. Tapi saya tak tahu dapat family Amos. Family Amos. Aku nak tolong kau rasa balik ni. Dah, durian semalam. Dah settle lah durian. Dia risau. No, your face, your face. Engkring-engkring dia face. Durian dah settle lah. Boleh ada dessert? Seti, sebelum tekan senyum, bukan dah tekan buat senyum. Betul. Dia suka curious. Jangan celup tangan kau dalam air. So, maksudnya kena buat timer lah untuk dia. Dia suka timer. Ha. Kan, dia nombor kan. Dia suka. Baru dia senyum. Kena yang buat air awak. Mama nak sikit. Terima kasih. Nak beli ni air kat mana? Tu kau pergi Cairns. Dekat Cairns. Cairns yang atas. Oh, atas tu. Situ dah. RM2.8. Satu ni. Thank you. Welcome. Kau yang beli dalam box. Satu box tu ada 6. Satu bandel lah. Ya, dia tipu weh. Satu box tu ada 6. Harga dia. RM8 × 6. RM16. Dia jual RM8. Mahal sikit. Dia kena murahkan sikit. Ya, dia tipu. Alamak, finish tadi. Finish dah. Finish. So, jadi tak ada buka kertas siasatan? Saya dah bagi first warning. Kepada? Wah. Kenapa? So, kalau guys nampak lagi dia dekat PV, guys, baik-baik dia. Mana ada? Ini adalah amaran terakhir, last warning. Oh, jangan eh. Oh, jangan. Saya mengadu kat mak. Mak mana awak nak mengadu? Satu yang hujung, satu dalam. Saya nak mengadu kat mak. Mak! Atau kat belakang. Mak kat belakang. Tu mak kat gambar. Tu mak. Mak dah sahut ya. Semua tadi. Memang aku pergi pergi Bukit Alil. Kalau arwah mak ada, mesti arwah mak dah tim saya. Tim Shah. Hashtag. Oh, it's very sharp and dangerous. Sati, you want to play with ice? Like Tina, dia ada dia give you ice, kan? No. Kenapa? Mama give you ice in your hand. No. No, tapi pegang. Tapi. Sejuk tak? Come on. Are you scared? Yes. You scared? Tina. Put on your face. Very good. Put on your face, your face, face. Your face. Masih lagi. Oh. Hey. Put your on your face. Very good, good. Very good. Good. Elok. Ya, memang elok. Ya. Pada celok-celok. Memang elok. Jangan bajet-bajet. Aduh, budak ni. Apa lah ni, Saya tak pergi pun pavilion. Apa nama item tu macam ni nak cari kedai? Ni. Jia Tuo Dia rasa tuo dia cincau. Tapi dia tak ada cincau lah. Jia Tuo Pao. Jia Tuo Pao. Jumpa Sheila kat pavilion Bukit Jalil dalam bulan 1 maybe. Bulan 1 eh? Kit baru. Buat keras pun saya. Nak? Tak nak saya. Cukup lah nak pavilion. Tak ada lah. Saya tak rasa saya ada pergi. Adakah? Adalah Lika. Bukan bulan 1 ni. Bulan 1 ke? Maksudnya awak pergi orang lain. Ayang, bulan 1 saya dengan awak. Nampak. Ada lelak dengan saya. Ayolah. Tak ada.
Habislah. Eh. Ah, dah tu. Ambil tisu sayang. Oh, man. Ambil tisu. Tisu. Pergi ambil tisu. Tisu. Tu. Nah. Eh, inilah. Saya dah masuk bulan ke-8, guys. Sila Rusli kot. Ambil tisu, ambil tisu. Sila Majid. Itulah, saya nak tukar nama dah. Thank you. Ya. Yeah. Alahai. Ayang ni kuning. Betul kuning dah. Dia dah sarat dah. Oh, kena spray ni. Oh, kena spray? Tak. Ya, lagi satu. Tak, ya. Ni dia. Tak, lepas tu spray pun okey. Tak. Minta. The spray tu lah. For the... Oh, ya. Yeah. Thank you. Oh, rajinnya. Oh, paling rajin. Oh, mantap. Oh, rajinnya. Ah, tanah. Jadi, jangan sorok, kan? Lepas ni kena berjaga malam pula. Oh, Umar dah kata dia yang nak berjaga. Dia yang nak berjaga, guys. Ha, so, saya okey je. Masalahnya, pregnant dah meletup dah. Hidung tak kembang. Eh, janganlah minta. Diorang minta hidung saya kembang. Diorang jahat. Ah, dah cukup. Jadi, nah, teruk. Thank you. Ya, masa kecil kat Setapak lah. Indah. Semoga selamat ya yang dah 38 minggu tadi. Abang cakap ubah yoyo je nak jaga malam. Ya, dia cakap dia nak jaga malam. Dia cakap dah. So, saya okey je. Tu cincin azan. Dekat tempat. Cincin dia. Dekat tempat tisu. Oh, iyalah. Raya hari nanti baby yang jaga Ubay. Ubay kata dia boleh. Dia kata dia ada pengalaman jaga budak. Siapa awak jaga? Ramai. Ha? Ramai. Eh, by the way, cuba. Jangan cuba. Jangan lupa untuk saksikan pukul 9 malam je lagi. Di YouTube. Ya Rabun. Ya Rabun. Ya Rabbi. Ya Rabun. Ya Rabun, jangan lupa untuk saksikan. The Cinggu. Lulu. Pukul 9 malam. Lulu tak lulu? Nantikan. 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 Okay, kalau anda meminati. Ya Rabbi. Itu saja. The Cinggu buat drama raya. The Pinggu buat drama tak tahu apa. Doakanlah sahabat-sahabat kami. Doakanlah sahabat kami Ilyas dan juga lain-lain. Betul. Tuan dan puan, sama-sama kita saksikan The Cinggu dengan tajuknya Lulu. Apa yang teruknya nama awak ni, Love Love. Ubay kurus now sekarang. Ha? Sebab pakai baju ni. Sebab dia pakai baju ni. Ya, tapi benda kurus pun. Kurus. Saya kena puasa. Lose weight sebab ada casting Pascal 2 lah. Saya jadi teroris. Mia Sebi, Mimi Sebi pun ada. Ya, betul. Spray tadi kita guna apa brand tau? Magic Clean. Magic Clean. Ingatlah. Dalam drama Delulu itu semuanya lah lakonan semata-mata. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, jangan ambil serius sangat.
Okay. Ambil iktibar. Bila korang tengok, bila korang tengok cerita kan, dekat filem ke, short movie ke, drama ke, ambil jadi iktibar. Jangan serius sangat. Hidup jangan serius sangat. Relax saja. Kita kena menjadi penonton yang bijak. Tadi Abang Zuarifin ada bagi satu ayat. Saya rasa macam padu. Okey, apa yang padu sangat ni? Apa dia? Hang ni ingat benda. Hang jangan trik agama Islam ni macam buffet. Hang ambil apa anak lah. Yang tak nak, hang tak pergi. Oh, cucuk. Deep lah, deep. Deep lah. Asal tak nak ni, hari ni hang nak makan buah, ambil buah. Esok lusa, hang tak nak rasa buah, pergi ambil ketang, pergi ambil daging. Hang jangan trik. Agama ni macam buffet. Betul. Tu kecap. Ush. What a male current situation. Memang betul lah. Sebab sekarang kali itu kan ramai yang kerja buat umrah. Buat content pergi umrah lah, apa benda lah. Ya. Yeah. Apa yang nak sampai kan? Contoh kalau hang, kau tengah buat ikhlas tak? Kau ambil hadis ke apa yang tentu perbuatan kau je. Contoh ada hadis yang cakap perbuatan kau ni salah, kau tak ambil. Dia nak yang mendatangkan manfaat kepada kau, kau ambil. Betul. Cucuk kita Maghribi. Maghribi. Tapi memang Maghribi. Sebab Okay, go eat medicine. Makan ubat. Makan. Pandainya. Satu makan ubat apa tu? Prospan. Prospan. Batuk ya. Zyrtec also? Ya, Zyrtec lah Tina because his eyes like. Alhamdulillah anak saya. Makan ubat insyaAllah. Tak ada masalah. Macam ni. Sejenis yang. Sejenis yang ngangah saja. Minum air. Alhamdulillah. Doktor. Siapa doktor? Hai. Cakap, hai semua. Hai semua. Siti nak makan kurma tak? Ya. Nak makan lah. Siti makan kurma ya? Nak makan. Buat. Elok-elok ambil. Okay, duduk. Makan duduk. Makan duduk. Okay. Mama tolong. Mama help, okay? Okay. Masya Allah, Masya Allah. Masya Allah. Allah. Masya Allah. Tak habis-habis batuk dia. Pergi sekolah lah guys. Batuk, sesama. Kenapa? Kenapa tu? Kenapa? Itu apa? Ni. Ni apa? Pupuk. Bukan. Nanti buatlah keluar dia. Anak. Nak Mama tolong cakap. Mama tolong please. Mama tolong please. Okay, Mama tolong ya. Ni dalam tak boleh? Makan. Tak boleh makan. Keluarkan biji dia. Hana. Tak apa. Tak boleh makan. Ni batuk semua tak habis Dia weekend dia dah baik, pergi sekolah dapat balik. Dia makan kurma. Cuaca tak menentu je. Itulah dia. Apa? Macam mana Ubat cakap tadi agama macam buffet? Kita jangan treat ataupun tengok agama kita ni ataupun melayan agama kita ni ibarat buffet. Hadis ke ataupun hukum yang kita nak ambil yang bersesuaian dengan diri kita, kita ambil. Yang mungkin benda tu akan menampar balik muka kita, benda tu kita tak ambil. Tak boleh. Should try giving shiruto. Shiruto nanti shall try Google.
Vitamin dah makan dah. Dia tak ada masalah nak makan ubat. So, memang dia makan vitamin. Okey tak? Ya, okey. Nak lagi ke? Ya. Satu suka makan kurma ke? Sedikit nak have one. So, Tina nak makan boleh? Ya. Bagi kat Tina. Alah baiknya. Thank you. Alah, alah. He's in a good mood. Oh, functional food eh. Okay, insyaAllah. Nanti Syah terus pergi cari tahu pasal ni. You dah besar. Dah besar nak jadi abang dah. Abang Seth? Oh, Abang Seth. Adik one. Adik mana adik? Ni. Ha? Ni. Adik. Ni. Itu keluarkan lah. Ni, Mama. Mama tolong. Okay. Ya. Ya. Kejap. One second. Ya. Okey dah. Oh, they were fine. Dah. What do you say? Thank you. Tati, ada orang tanya, how old are you? Tati, someone's asking you, how old are you? Ayang, makan betul-betul. Sit properly. How old are you? 5 years old. Kejap Mama ambil ni. Ni tak boleh lah. Dangerous kan bagi Mama. Ayuh, sakitnya. Tak boleh buat tu, Seti. Bahaya, okey? Okey. Jangan buat lagi, tau. Promise? Kiap. Okay. Nak lagi, ya Allah, Seti. One day he eat a lot kurma. Dia memang suka makan kurma. Sebelum ni tak suka. Tina. Tapi kurma ajwa ni dia suka. Alhamdulillah. Kurma bagus. Tinggi potasium. Jangankan ni ubai pun tak makan kurma. Mama, tolong. Okey, sayang. Dia still ada masalah sensory kan. So, dia tak boleh nak buka benda ni sendiri. Dia suruh kita juga yang keluarkan biji. 6. Dah ada 6 dah. Banyak dah. Yo, saya memang apa? Dah apa ni? Dah tak cukup nafas dah kadang-kadang. Dah habis, okay? Finish. Okay, sekarang ni. Can you help Mama? Help Mama to throw away, okay? Okay? Thank you. So, minta tolong dia. Oi, terjatuh ke? Ayuh. Eh, terjatuh ke? Aduh, tutup. Ada tak? Dah. Okay. Dah ke? Cakap thanks for the gift. Thanks for the gift. Apa tu? Tak boleh tengok tu. Tak boleh. Hati, adik is kicking. Adik is kicking. Where's adik? Exercise pula. Apa ni? Apa ini? Yoga ke? Are you doing yoga? Oh, doing yoga. Dia memang tengok apa mak dia buat, dia pun tidur. Oh, paling exercise. Oh, apa tu? Tu apa? Mama tak pernah buat macam tu. Oh, ada. Oh, paling yoga. Oh, okey. Oh, tu Mama nak bagi senang bersalin. Sudah. Apa lagi? Macam mana lagi?
Eh, jangan pegang. Apa tu pegang tu? Jangan pegang tu. Tak nak, shame. Okay, exercise je. Oi. Oi. Chatty, someone is asking you. How old are you? Huh? How old are you? I'm... Ayuh, jatuh lah pula. I'm... 5. Aduh, tengah ni lah. Nak show off. Tengoklah apa benda ni entah dia buat ni lah. I'm 5 years old, cakap. Saya 5 tahun. Lepas makan kurma, exercise lah pula. Oh, someone is eating. Tengok. Dia pun suka kurma. It's not sweet. Kurma ajwa, guys. Kurma mehong. Finish. Dah cukup dah. You eat already. You eat dah set dah banyak. You eat a lot. Yo, set ni memang tinggi. He eat apple. Apa tu? There also. Nak check temperature, Memeh. Kam. Are you hot? Memeh. Check mama. Mama, check mama. How much? Tengok. 30? 6. Come. Mama check you. Come here. Okay, come. Mama check sini. Alright, it's okay. Dah, put it back. Telinga pula. Semakin ke ibu-ibuan. Dan saya memang ibu. Saya menjadi ibu dan ibu. Ya sayang. Oh tak nak main tu. Tomorrow please. Mama masih deal lah macam ni. Mama say tomorrow. Tu? Oh pandai. Tomorrow okay? Tomorrow lah. Naik kena. Tak boleh macam tu. Tomorrow gunting, okay? Tomorrow we play because gunting. Because you need to go to sleep. Tomorrow you go school. Tomorrow you have school, okay? Okay. Alright, put back the ni scissors, please. Thank. Yeah, put back. Put it back. That is sad. Thank good you. Boy. Oh, good boy. Good boynya. Not like. Apa dia? Ni tu apa? Not like. Apa? Siti nak apa? Ya. Nak listen. Buat. Use your words. Apa? What do you want? Upstairs. Why do you want upstairs? You cannot go there. The smell is not good for you. The pain is not good. Siti ambilkan baju mama tu yang bawa in the plastic. Baju. That one and that one. And that one. Another one? Another one? Oi. Baju raya kita dah sampai, guys. Tahun ni, saya pakai baju raya daripada Gemila eksklusif. Actually ni Syah punya best friend jual. Dia dapat stok daripada Indonesia semua. So kita pun support lah kawan kita. So baju raya kita ada dua color. Satu ni kaftan. Satu ni macam baju kurung tapi lain sikit. Kalau korang nak dekat IG, ada ni. Dekat IG guys. Ni GEMYLA eksklusif. Gemila GEMYLA _ eksklusif. Tu. Ya, baju raya peragi. Kau nak tengok ke? Tak, dia tak jual kat Bangi. Tapi diorang nak buka. Oh, Bangi. Diorang nak buka ni. Diorang nak buka booth dekat. Thank you. Central Market. Booth tu punya. Itu mama punya. So, inilah color kita. Ini apa tu? So. Ni pasti. Macam ni. Dia punya. Dia punya ni macam ni kat atas dia. Cantik kan? Color pink. Macam ni.
Lawa. Ha, dia punya atas dia macam Chinese collar. So, collar dia tinggi. Lepas tu, Syah tak nampak pregnant sangat pakai ni. Ha. Baju tu lepas lain. Ha. Masya Allah, sayang. You okay? Drink water, Syah. Try sarung. Okay, baju je lah. Eh. Kejap, Syah try sarung. Eh, hey, sakitlah Mama. Nanti Mama sakit. Nanti Mama? Sakit. Ha. Janganlah macam tu. Saya cakap hi semua. Tak ada pun is color green ni. Ya, that one is I simply buy. I don't have green color for anything. Oh. I always have only soft colors. Hai semua, Mama tengah tukar baju. Mama tengah tukar baju. Can see my tummy? Dia ni lawa sebab dia tak boleh nampak saya punya. Eh, sayang, tepi sikit. Sayang, go down. Eh, hey, sayang, Mama tunjuk baju. Sayang, ha. Dia tak nampak perut Syah. Perut Syah? Ha. Mana perut Mama? Perut Mama tak ada dah. Mana tak ada pun. Ni. Tak ada pun. Tengok. Itu perut cantik. Ha. Dia kau cakap macam ni, boleh nampak. Kau tak, dia macam sopan. Ha. Kan? Eh, tak jelas sih. Ha. Tak sebab yang baik dia. Dia kain. Janganlah besarnya perut Syaiti. Bosongnya perut awak. Dia kain, guys. Hmm. Ya, baju raya kita baru sampai. How much? I think 160. Hmm. Tak panas. Ha. Tak panas. Lawa kan? Syah dah tengok baju dengan apa baju harga asing, kain harga asing yang macam ni. Syah dah sejenis yang tak suka repeat baju kan? So saya macam bila kawan saya jual, malas nak pergi beli baju raya. Terus kita beli kat dia. Hmm. Bukan ni kan pop look. Ni kawan kita jual. Tak kuasa nak kain harga lain, baju harga lain. Nak kena apa? Kalau add baju dengan kain tu jadi 500, pakai satu kali. Kitanya pula nak kena masak. Ha? Kitanya pula nak ni. Lainlah kalau kita memang anak orang kaya. Duduk rumah, banyak bibik, semua benda bibik settlekan. Aircon 24 hours. Ha, lantai berkapet. Ha, keluarga-keluarga besar. Memang langsung tak payah buat kerja. Okey. Ha. Bolehlah kalau nak beli baju RM700-800. Ha. Macam I. Macam I. I kena masak. I kena masak. Ha. Saya bukan anak orang kaya. Saya sederhana-sederhana saja. Anak saya nak masuk 2 orang. Ha. Ya, sampai je sini. Memang kena fikir macam ni. Kalau fikir macam ni, baru kita boleh sustain. Cara kehidupan kita senang. Ha. Kita, Alhamdulillah, setakat ni tak ada masalah duit. Tapi dalam masa yang sama, saya, Syah dengan Ubay memang kita tak mahu. Kita memilih untuk tak nak upgrade lah lifestyle kita ni. Sebab kita dah selesa macam ni. Ha? Kita dah pipi? Hujung bulan kais. Janganlah begitu guys. Yo, hidup sederhana je.
dia kita jangan, kita financially stable, alhamdulillah. Tapi at the same time kita tak payah macam cukur, imagine eh, contohlah gaji korang husband and wife RM10,000. Itu kategori banyak tau. RM10,000 tu macam kira M40 nak ke awal T20 kan. Tapi kalau ikutkan bayar sewa apa semua. Hi, you want to go sleep already? Nanti mama naik, okay? Kalau ikutkan dah bayar rumah, bayar kereta. Tak juga banyak sebenarnya. Lepas tu kita punya lifestyle kena sihat. Janganlah tiba-tiba lifestyle kerja asyik nak tea time aja. Tea time kat hotel. Satu kali tea time tu mungkin 300. Tak payah. Kita relax-relax aja. Biar time emergency insyaAllah tak adalah kita nak kena mencekau duit. InsyaAllah duit ada. Itu je. Kak, baju korang kalau kain baju komplit tu 79 murah ke mahal? Depends lah pada you punya gaji. Kalau gaji you sejenis yang bawah 3,000, 2,000 setengah ke apa, mahal lah. Kalau dah tolak bil api air, tolak bayar kereta, bayar rumah maybe tak kot kan. Duit hari-hari pergi kerja, duit tol minyak, mahal lah 279 tu. Memang tak boleh. Janganlah. Ya, 3K tu kalau dekat luar bandar, insyaAllah okey je. Kalau apa ni, kalau saya rasa kalau macam dekat bandar ni, entahlah, kalau satu household pun rasanya nak selesa kena 4,000 kot. Bukanlah selesa, maksudnya cukup-cukup makan. 4,000, 5,000. Cukup-cukup makan lah kot. Kalau memang ada kereta, nak kena bayar rumah. Ni pasal kereta dengan bayar rumah lah maksudnya. Ambil api air, macam tu. Korang yang penting, bila korang cari baju kan, cari baju yang korang boleh simpan kat dalam korang punya closet, yang timeless. Bukan ikut trend. Korang jangan cari design yang macam trend tahun ni. Jangan macam tu. Korang cari timeless. Maksudnya contohlah baju tu korang nak pakai lagi 5 tahun pun masih okey macam tu. Lepas tu pemilihan warna. Pemilihan warna pun satu. Macam Syah suka stick tu color-color yang pastel je. Jadi bila Allah. Terima kasih. Dia tak pernah nampak ni. Thank you. Yang timeless. So that bila kita pakai lagi 5 years pun, you can still wear them. Kalau korang pergi cari design yang terlalu modern sangat, maybe it's just a trend for this year, nanti korang susah. Lepas tu lagi satu is the colour. Syah suka colour-colour lembut kalau pakai baju kan. So senang nak pakai-pakai. Alip ni macam ni pula, dia buat kita jadi queen. Eloklah, sebab kita pun mungkin perlukan lah ya. Sebab kita gelang dah ada, crown tak ada. Mungkin kena minta dengan Ubay. Lepas tu apa lagi? Itulah maksud Syah. Sebab kalau korang pilih colour yang macam Syah tak berapa setuju sangat macam brick orange yang tahun ni kan. Syah tak rasa Syah akan nak pakai brick orange lagi tahun depan, tahun seterusnya. Sebab colour tu pun bukannya sesuai untuk semua kulit. Macam tu. And then Syah rasa macam untuk lelaki kan. Macam untuk lelaki, baju Melayu, pemilihan warna penting sangat. Dengar tau lelaki, kalau korang pakai salah colour yang tak kena dengan skin tone korang, memang nampak busuk. Nampak busuk macam, tak nampak sekak, tak nampak handsome. Dia pasal colour je tau. Bukan pasal styling baju Melayu. Baju Melayu tu standard lah, styling baju Melayu tu kan. Tapi kalau korang tersalah pilih colour, pilihnya kalau macam gini, baju Melayu. Janganlah, tolonglah, jangan.
Tolonglah. Ha, nampak macam-macam. Dia kalau lelaki tu memang... Dia kan cakap apa? Kalau you memang ada face card. Memang muka terletak helok. Sejenis yang pakai guni pun nampak helok. Tu tak apa. Ha. Ha. Pakai apa? Pakai guni pun nampak handsome. Tu tak apa. Ha. Ni kalau yang memang... Apa... Kita tahu kan muka kita biasa-biasa je. Tapi kita nak nampak handsome. You can. Boleh. Kena cari warna yang nampakkan you mahal. Ha. Kena bagi muka you warna yang boleh menampakkan. Warna tu nampak eksklusif and mahal. Jangan pilih color-color yang tak timeless. Contohnya, color ni. Tolonglah. Tangan. Ha. Yes, the face card is not lying. Betul. Ha. Kalau kulit hitam manis kan warna royal leo. Leo. Warna royal yellow sesuai tak untuk lelaki? Please sama komen. Okay. Kalau kulit hitam manis. Ni untuk lelaki eh? Okay. Okay, dia macam ni tau. Okay, macam ni. Dia ada dua. Kalau orang tu kulit dia gelap betul. Memang gelap betul. Dia pakai warna gelap. Warna-warna terang dia lawa. Contohnya macam kalau kita tengok orang yang berkulit hitam kan. Ha. Orang yang berkulit hitam macam perempuan, lelaki ke pun dia. Bila orang pakai baju contoh warna brick orange. Warna kuning yang diraja tu. Bila orang bila kena dengan styling memang lawa. Lawa sangat. Memang lawa sangat. Tapi kalau dia macam tak hitam tak putih, dia macam tak hitam tak putih, macam tangan sawah matang je, tu kena careful sikit. Sebab undertone kulit korang tu mungkin kalau dia lebih ke warm ke, lebih ke cool tone ke, macam gitu. Tapi Syat sebenarnya kan, kalau ikut personally lah, if you ask me, Syat tak sarankan baju warna kuning untuk lelaki. Saya tak sarankan. Sebab warna kuning ni sangat-sangat susah untuk digayakan. Sangat susah. Lelaki boleh je pakai any dark tone sekala. Macam kalau kulit you gelap kan. Any dark tone, semua memang nampak handsome. Contoh kan, saya bagi tahu kat korang. Kan hijau, ada banyak hijau. Kalau yang saya rasa, kalau saya tengok lelaki pakai... Hijau is either mint green yang light tu, dia macam color hijau yang macam light je macam ni, light macam ni lawa. Or color emerald green. Fikir macam ni je lelaki. Kalau yang macam kata kulit tak hitam tak putih, macam berada di tengah-tengah, tak tahulah kulit tu jenis sawo matang ke sawo tak matang ke. I feel like if you guys wear benda yang macam color emerald green, deep maroon, royal blue. Oh, memang handsome. Hitam. Tapi hitam boring lah kan. Boring. Untuk hari raya hitam tu boring. Tapi korang memang kena ada baju Melayu hitam dekat dalam simpanan korang. Baju Melayu hitam, baju Melayu putih tu memang wajib ada. Warna-warna mahal ni memang... Korang kalau macam katalah hari-hari lain korang tak bersiap sangat. Tapi di colour korang pakai satu suit dengan songkok, dengan baju bergosok, nice cutting untuk korangnya body type, dengan nice material, apa, and then guna colour-colour macam tu. Deep maroon. Ingat eh, deep maroon, emerald green, colour navy blue, colour grey. Grey sebenarnya tak berapa suka sangat. Sebab grey di sesetengah orang dia akan nampak korang jadi lagi gelap. Oh, teal blue depends you punya ni lah, depends you punya skin. Blue black okey tak penting. Ya, okey. Blue black okey sangat. Lagi satu saya nak ingatkan. Sekejap, apa ni? Kuning lansat okey tak maroon ya? Oh, kulit eh. Kuning lansat okey lah. Maroon. Maroon cantik. Cantik. Tapi maroon tu, you choose maroon yang towards... Lebih ke maroon yang deeper maroon, yang lebih dalam warna dia. Uh,
Teal blue ni dia macam color-color macam gini. Dia lebih macam ni tapi dia lighter. Is it lighter? Sekejap. Ni, is this the one? Is this teal blue? Maroon okey, maroon cantik. Husband saya bukan Chinese. Warna apa yang sesuai untuk laki buncit? I mean, boleh cover perut. Wow, tiba-tiba kita jadi macam stylist. Tak boleh. Ni POV seorang wanita lah. I'm not a stylist but saya suka bila orang pakai kemas. Warna apa yang sesuai? I would say first kali bukan warna yang you kena fikirkan. Material. Sebenarnya kan di hari raya yang indah ini, baju Melayu korang, korang kena elakkan material yang macam orang nak pergi nikah. Yang tebal-tebal tu. Saya tengok pas sekarang tengah trend baju Melayu yang memang, okay, first the slim fit. Okay. Slim fit yang memang slim fit betul. Sampai kan Ubay punya size pun dia pakai muka tag. So first kali you choose the right material. Saya sarankan cari material cotton ke, linen ke. Linen boleh, but cari linen yang lembut. So and then korang kena pakai, lelaki pun kena pakai baju dalam tau. Korang punya macam Arizm, Uniqlo ke apa ke, korang kena pakai dalam sebab macam material yang sekarang-sekarang yang suka yang tebal-tebal macam orang nak pergi nikah tu. Yang sejenis yang tarik tangan sini sini ketat kat sini. Material tu. Saya tak sarankanlah di hari raya yang indah ini. So korang akan tak selesa. Korang nak solat, korang nak pergi solat, korang angkat tangan semua tak selesa. Ya, minyak wangi. Duchess jangan. Duchess jangan. Jangan Duchess guys. Duchess jangan. Okay. Men do not wear Duchess. Not just men, ladies pun. Especially kita ni nak balik kampung. Okay. Nak balik kampung. Kampung kita mungkin tak ada aircon. Jangan pakai Duchess. Tolonglah. Tolonglah jangan pakai Duchess. Berkicau. You can wear Duchess kalau you memang pergi tempat aircon. Boleh sebab Duchess, okay, first kali depends pada orang jahit tu kan. Kadang-kadang sebab kain Duchess ni dia susah, dia nak jahit susah. Kadang-kadang dia jahitan dia jadi tak kemas. Satin korang carilah satin crepe ke, yang yang bukan kilat punya. Jangan cari yang kilat punya. Ni semua isteri-isteri semua tengah pening ke nak cari baju raya. Baju raya suami saya dah settle. Sebulan sebelum raya, memang saya tak, tak macam colour ni kan. Tahun ni colour ni. So dia tak pilih langsung colour yang menjadi trending. Tak ada. Weh, jangan beli Duchess weh. Tolonglah korang ni. Antwe. Antwe. Untuk lelaki, linen nampak kemas. Linen. Cantik. Korang semua tengah pening ke ni? Ya Allah. Kita dah settle dah. Kita semua ada dua colour. Satu colour maroon dengan colour ni. So Syah memilih untuk colour ni. Tapi Syah dah beli dua-dua dah. Ni macam colour dusty. Dusty pink. Tapi dia pastel. Lilac. Lilac okay. Macam tadi Ubay pakai ni orang ni colour. Tu. Kat situ kan. Kau nampak colour lilac tu. Cantik. I mengharapkan weekend ni dapatlah baju Melayu lelaki ku. Dan hari tu tak dapat lagi. Yo weh. Yo, I pun pregnant. I pakai, I, kawan I jual baju ni. Kalau korang dapatkan, dia tak bayar pun. Dia tak bayar Syah pun. Dia just share je. Okay, because I am 8 months. Di bulan yang ke-8. See, it's so comfy. Comfy gila. Senang nak buat kerja, nak apa. And then it doesn't really make me look like pregnant. Huge. Dia tak buat Syah nampak macam terlalu pregnant. Kau macam ni, tak nampak perut. Allah. Faham tak? Kan?
Ya, ilmu semua tu penting ya. You have to... Oh, slim fit tu Syah memang tak berkenan eh. Masalahnya sekarang ni, slim fit dekat Ubay. Okay, Ubay tinggi dia 185 cm. Berat dia 81 ke 82. Okay, dia pakai slim fit pun macam tak bernafas. Especially part seluar tu, dia sekarang dah size LXL. LXL member tu. Member tu dah LXL, kau tahu. Tetap juga nampak macam apa ni? What is this? Ya, Ubay 185 cm. Dia memang tinggi. I don't like it. I don't like slim fit on men. Tak lawa weh. Apa lagi-lagi korang beli? Lagi-lagi kalau korang beli online kan? Korang beli online, lepas tu baju-baju sampai. Lepas tu kan diorang ada zip kat sebelah sini. La ilaha illallah. Ya Allah, apa ini? Straight cut is the best lah. Saya lagi suka baju Melayu ada pesak. Tapi carilah the right size. Cari the right material. Tolong Duchess memang tidak. Guys, to all the wife out there, okay, kepada semua isteri-isteri kat luar sana, korang nampak je kain Duchess, lari. Lari. Jangan bagi suami korang pakai. Tak handsome. Panas weh. Panas. Kesian member. Tahu-tahu baru pakai baju tu setengah jam ambil gambar, muka dia dah tak ada mood sebab panas. Pakai singlet je member. Jangan. Ya, biar dia loose supaya dia pun tak bad mood di hari raya. Kita kalau tudung tak apa? Tudung jadi tak betul pun, material contohlah kita pakai tudung kan. Material satin dia bagi raya, tapi kita ni sejenis yang kena buat kerja. Dia pula satin yang sejenis licin, sejenis yang kena ada 100 pin tudung pun dia masih bergerak. Kita dah bad mood bukan? Biar pesak kalau kurus slim fit tak pula. Biar pesak kalau kurus slim fit tak pula juga kan. Yo. Sebab baik tahun ni tak ada style Abang Masadu pakai baju Melayu. Time PKP. Time PKP semua orang dah tak tahu nak pergi apa, dah biarlah. Yo. Dia macam bad hair day, betul. Mood tak okey, tak kelakar weh. Lelaki, perempuan mood tak okey, benda tu perkara biasa. Kita pula sejenis manja. Kalau lelaki mood tak okey sebab baju, tak kelakar perkara ni. Kita nak suruh dia keluar pergi beli ais, tengok muka dia. Korang bayangkan, korang pergi beli baju Melayu Duchess bagi kat lelaki korang, dia kena pergi beli ais. Nak duduk kat motor tu kena buka dulu zip tepi ni. Tak boleh pakai samping dah. Ni naik motor. Weh, kelakar weh. Jangan. Banyak benda kita nak bersalaman, bermaafan di pagi raya tak pasal-pasal sebab korang pergi tersalah belikan kain Duchess. Warna pula warna ni. Warna pula warna ni. Korang bayangkanlah tengah hari betapa periknya lelaki korang. Betapa periknya lelaki korang. Ya Allah. Cuba korang imagine muka dia. Ya Allah. Saya dah boleh imagine dah. Perlu pula nampak ketibas. Nampak. Sini semua nampak. Ada orang yang kalau lelaki dia berbulu tu sini. Oh. Kita yang pakai ni pun macam ibarat waterfall. Korang bayangkan lelaki korang. Ya weh. Berkicap. Orang pakai Duchess tak boleh angkat ketiak eh. Lelaki yang pakai baju Duchess dia tak boleh buat macam ni. Sebab dia slim fit kan. Dia slim fit. Lepas tu kan dia tak ada pesak. Dia takkan boleh angkat tangan macam ni. Dia tak boleh guys. Sebab tu saya cakap jangan beli kain Duchess. Jangan beli kain keras. Kain yang macam nak orang nak bawa nikah tu kan. Jangan. No. Serious weh. Macam kau cakap main tau. Seksa. Saya dah cakap. Duduk kena buka. Macam mana handsome? Macam mana handsome? Kena buka zip tepi. Kau bayangkan. Punyalah kesian member. Ya. Masa kahwin, suami pakai baju songket. Masa outdoor, dia tak sabar nak balik.
Itu pun korang kena belajar jugalah. Kalau memang majlis korang tengah hari, janganlah songkit sayang. Janganlah songkit. Dia kan untuk suami korang je dengan korang-korang sekali. Kalau make up tu baru make up setengah jam dah puluh-puluh. Korang letaklah, spray lah. Berapa banyak berkati-kati setting spray pun korang sel. Korang pakai je songkit di waktu color tengah hari. That's it. Sekian wassalam. Ha. Sekian wassalam nama dia. Ha. Yeah. Serius weh. Ni bukan beauty is pain, handsome is pain. Masalahnya kalau handsome ni, kalau tak handsome macam mana? Kesian muka member. Suami kita tak duduk. Kesian member sepanjang kenduri tak duduk. Oh, aduh pa, aduh ma. Ya. Ya, kesian. Kena pula dapat lagi kompeni memang bahan je member tu panggil raya. Oh, kesian dia. Jumpa untuk lelaki okey ke? Okey je. Yang penting selesa. Selesa, lampak lawa, kemas. Baju ni korang pilih kain yang betul, yang breathable. Lagi pun sekarang tengah musim panas. Eh, janganlah bergaduh pula korang ni lah. Apa bergaduh tu? Ubay tengah mengecat. Ha? Mengecat ke bergaduh tu tengah cat bilik adik? Sayang! Sayang! Ya. Jangan pakai baju Aerism tu cat sayang. Awak tukar baju eh. Okay. Awak tukar. Jangan pakai Aerism kan kena cat pula. Tukar. Ha, tukar. Ya, saya pregnant. Kelakarlah nak geran cakap ni. Oh, saya tak dengar lagi lagu Elika baru. Ada ni dendang-dendang pula. Oh, baby-baby sampai bawah dengar tau. You. Memang. Memang begitu dia. Baby-baby dah siap ke? Oh, saya beli kain. Sebab masa ada je barang-barang adik kat punya. Saya tunjuk kat korang. Yang kecil. This time saya beli besar. Untuk letak dekat katil tidur dia. Tu pampers saya dah beli dah. Tempat adik mandi. Saya minta colour grey tapi kurang asam eh. Bag orange ni. Dia bagi colour. Sebab saya suka colour-colour natural je. Tak adalah nak biru ke pink. Tak mau. Saya nak colour grey. Apa ni? Lepas tu ni. Saya baru je lepas pasang semalam. Saya pasang ni. Beli dekat bag orange juga. Oh, sebelah tangan tak boleh buka. Ah, sudah. Ah, tangan sepit. Ah, ni untuk nanti nak menyusukan adik. Masukkan dalam tangan. Macam ni lah. Nanti boleh letak dekat sebelah katil. Belum banyak lagi benda tak beli ni. Manjak kali dia. Anak nombor dua saya panggil adik masa pregnant. Sampai sekarang dia ada dua adik lagi. Bahasa kena dia adik. Syah kalau boleh. Kalau boleh lah eh. Seandainya bisa. Kalau yang ni dah okey. Syah macam nak tutup kedai. Macam. Macam dua anak Syah dah macam. Dah okey ni macam tu. Saya tak puas tu. Sebab saya HB low. HB. Lupa nak makan ubat. Nak kena makan iberit ni. Tak boleh awak. Kita nak kena tutup kedai. Sebab zaman sekarang ni ekonomi dia keras. Begitu keras sekali. Lepas tu kita tak nak ramai-ramai sebab kita suka nak fokus. Fokus pada anak kita. Macam tu. Ya. Kita 7.1 lah. 7.1.
7.1. Punyalah rendah. Kalau orang kamu kan nak tanya pandai masak pada poyak hidup awaknya. Oh, semalam baru masak. Oh, Obamin Plus doesn't work on me. Ada lagi banyak. It doesn't work. Akak anak 4 rapat tapi semua anak besar rindu pula nak anak kecil. Akak rindu boleh kembali. Jangan kakak. Yelah sebab dia masa pregnant seronok. Ha, tapi bila ada anak kecil, dia seronok tu seronok. Cuma macam, masihkah saya mau menghantar anak saya ke tadika? Macam tu. Saya sebab thalassemia. Dah, air gula semua dah minum. Masuk kosmofer. What is this? Saya sebab thalassemia ni, saya. Ya. Sebab, bukannya sebab saya bukannya manusia normal. Saya bukan manusia normal. Jadi, disebabkan oleh thalassemia saya. Sebab itulah darah HB saya rendah. Tapi ferritin saya normal. Maksudnya iron, level iron dalam badan saya normal. So, itulah dia. Kenapa tengok live saya? Ada orang tengok live saya kat atas. Dah okey ke belum bila adik tu? Eh, awak jangan nak mengorat-ngorat saya. Saya dah ada suami je. Ubat tak thalassemia. HB aku pun rendah kak. Dan lain-lain biasa dah minum ubat. Siapun. Turun lagi ada. Saya sebelum ni 7.5 kan. Last week check 7.1 turun sudah. Dah tahu ni. Bila adik warna apa? Jeng-jeng-jeng. Nantikan. Nantikan. Kenapa si Ubay ni? Hai. Ui, nada ni. Kita HP dah okey. Uri pula. Placenta previa type 3. Allahuakbar. Awak kena hati-hati tau. Awak jangan buat banyak kerja. Awak baring aja. Awak pergi baring. Pergi baring sana. Pergi baring. Last check HB 13.20. Syah ni kalau dapat 10 pun dah kira cukup baik dah. Kalau dapat 10 pun dah cukup baik dah. Saya di Sabah sudah 4 tahun dari reti cakap Sabah. Macam mana kau dari reti cakap Sabah? Senang saja apa itu? Saya duduk di Semenanjung pun boleh sudah saya cakap Sabah. Sampinlah juga. Kau sudah 4 tahun dah boleh cakap Sabah. Macam mana tu? Oh iya. Kalau saya kan yang berasak sudah saya punya bahasa Sabah. Hanya Transformer Fighter je tahu saya nak naikkan HP. Yui. Banyak kelapa darah. Ya, saya tengah, saya dah beli. Tak sampai lagi. Susah juga nak. Dah 5 tahun HB masih 5.1. Allah Akbar. Dah boring ni, bang. Ya, kalau anda tahu saya sama dengan saya Sabahan, betul kah? Kakak Sawagi. Oh.
Sima tu apa, ba? Aku punya darah tu memang ada problem. Memang banyak problem, ba, aku punya darah. Ha, kalau kau ada talismia tu, kau pergi Google sana. Pergi sana kau Google. Saya mau explain pun punya panjang-panjang panas sudah saya ni. Allahuakbar, takutnya aku. Pembawa, pembawa. Saya pembawa. Eh, dia ni dari tadi oh. Saya mau block dia saja. Dia punya user Flower Beautiful Heart. Kepala otak kau ni Flower Beauty Heart. Kalau begini kau punya cakap ah, saya block sama kau. Oh. Apalah orang ni? Gila kali. Gila kali dia. Ha. Sebab kau dah peninggal tak menyanyi-nyanyi betul lah. Oh. First prank sama juga yang sama. Dia cakap, kenapa kita tak perasan? Apa? Siapa yang tak perasan? Nurul Alisa, Kak Syah dah blok dia. Padahal muka dia. Ada muka dia. Ada muka dia. Haa. Begitu lagi. Oh, saya dah lama saya live. Saya tadi masak ayam ungke. Saya dah. Okay, apa kita? Kakak sawak lho. Apa pula kita tak? Macam tu. Oh, saya tak minum Nescafe. Saya tak minum kopi. Kopi memang tak, saya tak minum. Oh, tak, ubay dengan kawan dia, Ucopi. Ucop bagan. Saya gain entah, 6-7 kg. Sehari tu berat saya turun. 6-7 kg kot. Dalam around that lah. Masa second trimester tu naik 3-4 kg je. Bila dah third trimester ni dia naik sikit. Lagi 2 kg macam tu. Hai, wanshahau. Mana yang kita pasang kat asyik? Oi! Jatuh ke tu? Ha? Korang ni, ya Allah, bertarung. Ayang ni. Eh, masa Seth saya naik 15 kg. Aku naik 20 kg juga, tak apa. Pelan-pelan, jangan kena happy-happy. Jangan stres, insyaAllah. Nanti kasih turun. Ya. Yeah. You tak lalu makan. Sama lah kakak, kita pun. Kita tak boleh makan langsung. Kakak aku pernah dulu ingat dari sebatang ni dia tujuh. Kau kurang ajar lah eh. Kau memang kurang ajar. Tak baik cakap kakak kau macam tu. Ha? Wanita ni banyak dia punya, apa ni, sacrifice dia. Banyak dia korban tau. First kali kawan-kawan, Syah pun tahu lah insyaAllah, Syah pun cubalah nak buat kan. Kita jangan stres, jangan stres. Ha. Kalau stres lah, kita tak boleh turun. Ya, Nurul Alisa, dia pun ajar kan kakak dia. Kena panah peti pun dia tahu. Ha. Dia pun ajar betul mulut dia. Mari sini. Kita cili kan mulut dia. Cuma kan dekat third trimester ni dia macam rasa ada ingus tu. Ya. Lepas jam kita nak pergi ngeteh. Nak pergi ngeteh? Nak pergi ngeteh ke mana? Dah habis. Dah habis? Dah siap cat ke?
Dah siap cat ke? Boleh. Oh, tadi oh, pasal live tadi Syah ada nak cakap. Tadi kan Syah tak boleh tidur. Malam tadi Syah tak boleh tidur. Korang tahu kenapa? Sebab Syah dapat kau dengar tak? Macam bergaduh. Tadi Syah tak boleh tidur sebab Syah dapat mesej pada Syah punya kawan. Lepas tu dia dapat mesej daripada someone lah. Someone's mother tau. Ui, keras weh mesej. Mesej mak dia tu. Dia voice note tu kawan Syah tu forward lah kat Syah. Lepas tu Syah dengar voice note tu, Syah macam rasa nak pingsan sebab rasa macam nak kena darah tinggi. Oh, bulan-bulan puasa ni, ayo, ada juga orang yang cakap maki-maki macam tu. Oh, Syah terus jadi stres. Mungkin tadi tak boleh tidur tau. Oh, tapi kesian, kesian be kawan Syah tu. Kesian, sumpah kesian. Tapi nasib baik dia kuat. Lepas tu yang kelakarnya, kawan Syah tu mesej. Lepas tu boyfriend dia kawan Ubay. Ha, boyfriend dia kawan Ubay. Ha. Lepas tu boyfriend dia pun macam girlfriend dia datang kat Syah. Boyfriend dia mengandung dengan Ubay. Ya Allah, dua-dua Syah sampai macam rasa nak kena darah tinggi. So astaghfirullahaladzim. Kita pun mak kan, Bila dengar makcik-makcik cakap maki-maki ni, ya Allah. Mak laki tu hantar dekat perempuan. Eh, Alisa, kalau awak dengar mesej tu, weh, memang nampak orang tu payah sekarang kan. Kita tengok kan, kita tengok, kita pun pakai tudung panty kan, kita pun cari rezeki macam ni. Tapi ni bukannya first time Syah pakai betul. Ni bukan first time Syah jumpa orang macam ni tau. Sebelum ni Syah dah pernah jumpa dah. Tapi rupanya orang yang payah ni macam yang nampak payah kan. Mulut dia macam gitu. Ya Allah, ni memang orang tak sangka-sangka. Lepas tu yang paling Syah tak suka tu sebab apa? The language that she was using to my friend, it was very rude. Very rude. No matter what, as a mother kan, you cannot utter those words to other people's daughter, you know. You yourself have a daughter. And then you say bad words to someone else's daughter. Ya Allah, dahlah bulan puasa. Bila Syah dengar, Syah rasa macam, oi, aku nak kena, rasa macam nak kena darah tinggi weh. And then because of diorang ni macam, saya cakap sabarlah, sebab ni benda ni macam serius juga kan ni. Dan saya cakap sabar, sebab kalau saya cakap semenanjung macam, dia dah feel. Okay, sebab saya marah juga ni. So dia punya mamak dia kan, so kasih mesej sama saya punya girlfriend lah, saya punya kawan. Weh, kalau kau dengar dia punya voice note, dah memang mau mati sudah kau di situ. Sebab dia punya bahasa tu kan, sumpah. Begini tau, kau punya mama kau dah ajar kau kah begitu? Ha, mama kau dah ajar kau kah? Kenapa saya memang dah suka sama kau begitu? And then dia ada wording yang memang kasar, memang kasar yang memang mencarut lah, memang bad words dia guna macam hey dan begitu. Oi, wina, saya kena begitu, memang mati sudah saya, betul. Tak payahlah kalau kau mau begitu kan. Tapi memang mama dia memang something wrong. Mama dia tu memang mental kali dia. Memang mental kali. Sebab dia punya adik perempuan dia pun, waktu dia
kena paksa tau kalau mau apa, kena paksa nikah dengan orang. Umur 18 sudah kena paksa ke nikah. Ui nah. Satu hari tu kau pikir baik-baik ah. Saya mau kasih tahu ni. Ini betul-betul punya teh-teh yang tertumpah ni. Kau sediakan gelas je kalau kau mau minum. Dia punya mama. Ini mama yang sama yang cakap buruk. Yang hantar mesej buruk dekat kawan saya tu. Mama dia. Okay. So basically dia ada banyak lah dia beradik. So mama dia ni pun ada anak perempuan. Baru umur 18 tahun. Tapi sebab dia menyamar jadi adik dia. Dekat social media mana tak. Dating apps. Patut kasih kahwin nanti dia tu begitu saja. Ada dia nak kenal semua tu orang. Ada dia nak kenal sama itu orang. Orang luar negeri lagi, bukan orang Malaysia kau tahu. Bukan orang Malaysia kau tahu. Kasih kahwin saja begitu. Saya bilang, "Oi, nah ini apa ini? Di zaman-zaman moden begini pun ada begini. Memang begitu. Ya ampun. Sekarang sebab itulah saya memang tahu memang mental mamak dia ni memang hendak apa kata orang memang hendak pas lah dengan otak dia memang dah tahu lah otak dia memang problem bah. Oh. Jangan no. Saya memang personally memang hendak percaya sudah kalau mau jodoh-jodoh orang-orang kan. Memang gila oi. Kau fikir oi. Nampak kah? Baby saya push. Punya kasihan ni. Okay. Kau baru habis belajar. Umur kau 17 habis belajar. 18 habis belajar kan? Tahu-tahu terus kau sudah kena kawin sama orang. Ui, nah. Kena kawin sama orang umur 18 tu. Sama orang yang kau tak kenal. Bukan orang Malaysia pula tu. Ui, nah. Bukan orang kaya. Oi. Men saya pikir memang dah kawin sama orang kaya kan. Enggak. Orang biasa-biasa saja. Memang still susah juga hidup anak dia tu. Kawin pula dengan anak tunggal lagi. Ha? Wina. Saya dah kan. Ada lagi red flag dia yang lain. Saya mau kasih tahu orang. Tapi kalau orang tahu yang ni lagi orang memang meletup. Orang-orang mulia otak. Ha. Tapi kasihan lah semua anak laki dia tu. Memanglah apa dia ada banyak tanggungjawab kan. Tapi berapa kali semua bilang kalau kau ada anak kan. Kau punya anak, mama-mama di luar sana kau dengar sini ya. Saya mau bilang semua cakap ni. Kau punya anak bukan kau punya apa tu retirement plan. Bukan. Kau beranak ramai-ramai bukan sebab anak kau kena kasih kau. Semua anak-anak kau kena kasih kau duit. Itu kan ihsan. Kita punya apa, kita mau mentaati ibu bapa, mau redha Allah, redha ibu bapa yang penting. Memang saya tak bilang tak penting, tapi kalau aku tengoklah kau punya perangai mama oi. Tengoklah kau punya perangai itu. Kalau aku memang baik bah, kalau dari 200 saya kasih kau, tapi kau memang mama yang memang terbaik untuk saya kan, memang tidak kasih mental saya punya otak. 1,000 saya kasih pun tidak apa. Saya pun tidak perlu ada duit banyak-banyak. Saya tidak makan pun tidak apa. Sekarang mamak saya happy. Tapi mamak saya tu begitu. Kena tengoklah juga perangai mamak dia. Ya ampun. Pening saya. Oh. Betul ni saya bilang ni sebab bapa dia masih hidup bah. Jadi kalau nafkah kau memang bapa dia kasih settle lah bukan lah masalah anak-anak dia. Ha. Anak orang. Ya betul. Dah dapat buat pilihan hidup. Sama study dah boleh, mau kerja dah boleh betul. Betul, tumpah lalu kau tahu ke saya cakap siapa-siapa ni? Kau seperti tahu saja. Oh. Bakal. Haa.
Ya, kan nak kahwin no. Kau mau tahu ke, Oyen? Kalau dia bilang sama dia yang bapa, bapa dia bilang, kau dengar saya lah cakap mamamu ni. Sebab bapa dia tak mau kasih pining utak dia. Sudah, kau dengar saya lah cakap mamamu. Gitu. Memang, saya memang betul-betul mau marah sana. Kasih sabar saya. Oh, adik, kasih sabar mama ini. Ya, betul lo. Oh, yen betul. Memang kasihan lo. Memang kasihan. Saya tengok kawan saya yang muka semalam. Oh, macam mau mati sudah zaman ni. Semua plan dah jadi sudah. Itu. Bibi pun emosi. Kasih tenang-tenang mamakmu ini sayang. Ui nah. Keluar-keluar anak saya cakap sabar. Oh iya. Memang invite. Memang, ya Allah. Memang begitu. Susah juga kawin kalau mertua begitu. Ya betul. Betul bah. Tapi kawan saya dua orang ni. Memang mau kawin. Memang mau kawinnya. Like, memang dah mau cari lain lagi lah. Memang tajuk album dia karena aku sanggup lah begitu. Tapi saya bilang sama saya kawan yang lelaki lah. Kalau betul kamu mau menikah sama kawan kau punya girlfriend, kau kena firm lah sama kau punya keputusan. Bukanlah kau kasih yutan. Kau jangan kasih utang, saya tumbuk. Oh, saya bilang. Kalau dia kasih utang dengan cakap mamanya, oh, kasihan dengan isteri, oh. Memang saya bilang dia. Saya memang kasih, memang tampilin kau punya muka, saya bilang. Oh. Kalau kau jangan berani macam-macam, ha? Kasih yutun-yutun. Ha? Memang kasih dengar kau cakap mama. Kalau kau sebagai suami, kau kena firm. Dari laki-laki memang kau kena firm. Gitu. Siapa ni? Dah jom. Dah siap ke? Ayang. Aduh. Fih, pukul dah keras. Karas sudah saya punya purut ni. Anak saya tidak kasih saya marah-marah. Mama dia imo, dia pun imo dalam ni. Sejak, oh iya. Sekejap lah. Kasih saya tenang dulu. Marah sudah dia. Ui. Marah sudah. Sakit kok ya perut saya. Aduh. Relax ah, adik. Relax. Jangan kau kasih karas perut mama kau ni. Sakit tuh.
Relax. Relax lah adik, relax lah. Chill lah guys. Suami saya pun dah panggil lah. Saya dah habis dah meluah kat isi hati. Dia dengar apa cerita mama tu, kasih keras perut ni. Itulah itu. Okay, saya pun lama sudah ni live ni. Nanti besok saya live lagi ya. Ni bukan gosip, saya cerita saja. Bagi jadi tauladan pada orang-orang. Okay semua, bye. Assalamualaikum, have a nice day. Bye-bye.